Có imam, imam mà xem, thấy không? Kêu bà, thấy không? Ok bà, ok. Ok. Sini ya. Saya boleh sampai saya. Tanda ada pergerakan orang-orang sulit tak jalan. Kalau boleh jalan kosong kan, jalan kosong kan. Betul, nanti bawa. Apa tuanku? Ke tuan? Dolat tuanku. Dolat tuanku. Okay. Okay.
Terus.